cikgu nak tanya kamu satu soalan. Pernah tak kamu tengok jam? Pernah tengok jam? Ada apa atas muka jam? Okey, ada nombor. Nombor apa yang kamu tengok? Nombor 1 sampai? 12. Nombor 12. Kamu tahu tak apa gunanya jam tersebut? Tak tahu kan? Sebab hari ini cikgu ada magic nak buat dekat kamu. Dengan gunakan muka jam tu, cikgu akan perkenalkan cara paling mudah kamu nak hafaz sifir tau. Tahu hafaz sifir? Ada hafaz sifir tak masa tahun 2? Sifir 2 sampai sifir 5 kita dah belajar kan? Baik, hari ini kita akan belajar sifir 6. Okey, daripada muka jam kita dapat sifir 6. Tapi cikgu bukan setakat nak ajar sifir 6, tapi sifir 6, 7, 8 dan 9 dengan cara yang mudah, senang. Cuba tengok pada skrin. Sifir 6 ini, okey, ni muka jam yang cikgu dah bagi awak dah tahu pasal muka jam kan? Pada muka jam ada nombor 1 hingga nombor 12. Dan pada muka jam ni apa dia? Jarum bacaan dalam minit. Yang mana kita tahu dalam bacaan dalam muka jam, bacaan minit tu kita guna sifir apa? Guna sifir? Sifir 5. Dah belajar sifir 5? Okey, cuba baca sifir 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Okey, jadi awak dah hafal dah sifir 5. Jadi mudah nak dapat sifir 6. Tapi macam mana kita nak dapat sifir 6 dengan guna sifir 5 ni? Pada kali ini, saya memilih tajuk yang sangat senang, mudah tapi sukar untuk di beritahu atau diajar dalam kelas. Kerana murid-murid saya, saya sering ada masalah murid-murid yang tidak hafaz sifir. Jadi, bila saya melihat masalah ini berlaku di kalangan murid saya, saya rasa saya perlu buat sesuatulah. Jadi, langkah-langkah yang saya lakukan pada murid-murid saya pada hari ini pun semuanya melibatkan elemen yang dekat dengan murid. Contohnya saya memilih tajuk sifir 6. Sifir 6 ni kita melihat kepada topik masa. Murid memang melihat muka jam. Jadi jam itu membantu murid lah. Secara tak langsung ada penggabung jalinan dengan tajuk masa dan waktu. Pada skrin kamu akan dapat lihat nombor-nombor tersebut apabila kita menggabungkan kedua-dua nombor di dalam muka jam dengan bacaan minit. Kita akan dapat menghasilkan sifir 6. Cuba tengok, betul tak? 1 tambah 5? 6. 2 tambah 10? 12. 3 tambah 15? 12. 4 tambah 20? 24. Okey, dan sehinggalah ke 60. Dan hasilnya kalau kamu tengok, situ kita nampak 1 tambah 5, 6. 2 tambah 10, 12. 3 tambah 15. Dan kita kena menggunakan jam dan membuat sifir 5 menambah sifir 5 dengan nombor 1 dan dia akan menjadi 6. Senang ke tak senang? Senang. Muka jam kita dah belajar. Sifir 5 kita dah belajar. Gabungan kedua-duanya kita akan dapat sifir 6. Betul? Okey, baik. Yang kedua, saya memilih sifir 7. Sifir 7 ni kalau ikutkan sukar, sangat susah nak murid hafal. Tapi saya gunakan pendekatan nombor telefon Cikgu Fatihah. Nombor telefon Cikgu ni memang murid sekarang ni memang dia suka guna telefon, dia guna media-media sosial yang lainlah. Jadi sangat dekat dengan murid. Jadi telefon tu main peranan yang penting. Ikut cikgu boleh? Sebab cikgu nak bagi tahu pasal nombor telefon. Kalau sifir 6 tadi pasal muka jam. Sifir 7 ni pasal nombor telefon cikgu. Okey, sifir 7 kena ikut cikgu baca nombor telefon Cikgu Fatihah. Boleh baca nombor telefon Cikgu Fatihah? Boleh. Okey, sama-sama semua sekali.
Sifar 1, 2. Sifar 1, 2. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 4, 5, 6. 4, 5, 6. Cuba ulang. 0, 1, 2. 2, 3, 4. 4, 5, 6. Senang kan nombor telefon Cikgu Fatihah? Ah, boleh telefon Cikgu nanti. Kenapa nak kena tahu nombor telefon Cikgu Fatihah ni? Ah, ada kaitan dengan sifir 7. Ah, ini dia nombor telefon Cikgu Fatihah. Sifar 12234456. Telefon tekan-tekan tak dapat. Kenapa? Ah, ni dia. Sebab dalam nombor telefon Cikgu Fatihah kita dapat menghasilkan sifir 7. Cuba tengok. Nombor telefon Cikgu Fatihah disusun daripada kiri ke kanan, kiri ke kanan, kiri ke kanan. Sifar 12234456. Boleh ingat ke nombor telefon Cikgu Fatihah ni? Boleh. Okey. Daripada nombor telefon tadi, Cikgu akan masukkan nombor 1 hingga nombor 9 dalam nombor telefon Cikgu Fatihah. Dan hasilnya, kita akan dapat sifir 7. Okey, sifir 7. Senang ke susah? Senang. Boleh buat? Boleh. Siapa nak buat? Siapa nak jawab soalan sifir 7? Busha nak jawab. Okey, Busha datang ke depan. Saya nak Busha tulis nombor angka yang terlibat untuk dapatkan sifir 7. Okey, Busra dah masukkan nombor. Terima kasih, Busra. Betul tak nombor-nombor yang dimasukkan oleh Busra tadi? Nombor telefon Cikgu Fatihah. Berapa? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu apa kita nak buat? Tambah nombor. Nombor apa, Faza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bagus. Tepuk tangan untuk Faza. Sebab Faza dapat menjawab nombor yang dapat melengkapkan sifir. Sifir apa? 7. Senang tak? Dah? Akhirnya kita akan dapat jawapan kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Jadilah sifir 7. Boleh? Okey, seterusnya kita nak tengok sifir 8. Bagaimana kita nak hafal sifir 8 dengan cara yang mudah? Cikgu nak semua murid cikgu bangun. Pandang muka cikgu. Okey, sebab kita ada aktiviti sikit dengan menggunakan tubuh badan kamu. Okey, ikut cikgu sama-sama boleh? Okey, mulakan dengan nombor sifar. Jangan satu. Sifar. Sifar 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Sifar 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, baik. Semua duduk. Bagus. Untuk sifir 8, saya menggunakan kaedah didik hiburlah. Sebab murid ni, murid tahap 1 dia nak seronok kan. Jadi pada dalam sifir 8 tu dia ada kena tepuk tangan 2 kali. Bukannya tepuk sebarangan. Tepuk pada nilai nombor yang diulang sebanyak 2 kali. Contohnya macam sifar 1 2 3 4 4 5 6 7 8. So 4-4 tu dia tepuk tangan. Kemudian dia ulang untuk mendapatkan sifir 8. Dia dah hafal sifir 2, dia ulang dengan nombor sifar 2468. Sekali lagi sifar 2468. Jadi dia akan dapat sifir 8 lah. Sifar 1 2 3 4 4 5 6 7 8 dan kita akan mengira daripada sifar ke nombor 8 dengan sifir 2. Patah balik. Sifar 2 3 4 sifar 2468, sifar 2468. Boleh nampak?
hasil dia. Kita terus kepada sifir 9. Baik, sifir 9 paling senang. Kalau zaman cikgu dulu, kita gunakan jari untuk baca sifir 9. Okey, tapi cara cikgu, kamu tengok. Mari kita kira sama-sama nombor sifar hingga 9 secara menaik dan menurun. Macam mana nak menaik? Okey, ikut cikgu. Sifar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sifar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Itu secara menaik. Lepas tu kita menurun nombor daripada sifar ke 9. Kita naik balik. Sifar 1, 2 sehinggalah nombor 9. Dan akhirnya kita dapat sifir 9. Baca sifir 9 semua sekali kat skrin. 9. 9. Okey, baik. Jadi, mudah tak nak dapat sifir? Nak baca sifir? Senang? Mudah? Mula kena tulis sifar hingga 9. Lepas tu kena tulis 9 hingga sifar. Sekarang ni, cikgu akan bagi satu aktiviti untuk kamu. Baik? Boleh? Buat secara berpasangan untuk semak balik apa yang telah kita pelajari tadi supaya kita dapat maklumat yang tepat dan kita tahu macam mana nak bina sifir 6, 7, 8 dan 9. Ambil seorang satu. Bincang dengan kawan sebelah. Kawan kita dari Nadia dan Aina telah melengkapkan semua sifir 6, 7, 8 dan 9 dengan betul dan tepat. Tepuk tangan untuk kedua-dua mereka. Yang lain masih lagi ada yang belum melengkapkannya, boleh teruskan. Tapi tahniah kepada Aina dan Nadia. Boleh duduk. Dan yang terakhir untuk sifir 9, kalau dulu kita gunakan bilang, kaedah jari. Tapi kali ini saya memberi pendedahan kepada murid dengan menulis nombor sifar hingga 9, kemudian patah balik sifar hingga 9 balik. Terus lengkap sifir 9. Yang sepatutnya memang lebih mudahlah sebenarnya, kerana jari ini murid-murid tak dapat nak buat kan. Jadi itu yang memudahkan murid-murid saya menjawab soalan sifir lah. Dan sebenarnya sifir ni saya tujuan saya memilih sifir ni sebab saya nak bantu murid-murid saya dan murid-murid di luar sana tentang cara yang mudah ini, yang mana saya pun dapat daripada orang yang berpengalaman dalam memberi maklumat tentang membina sifir 6, 7, 8, 9 dengan senang dan membantu murid-murid di kelas gagal dan lulus. Kelas gagal dan lulus ni biasanya memang takkan hafal sifir, tapi kita bantu mereka dengan membina sifir. Secara tak langsung, dia dapat menjawab soalan mendarat dengan baik dalam UPSR.